Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera and very good morning. So how are you today? I'm fine, thank you. Not well. Okay, apa khabar rakan-rakan mak daripada Sabang sampai ke Merauke, daripada seluruh kepulauan Indonesia, tak kira di mana saja anda berada. Rakan-rakan daripada Malaysia, daripada utara sampai ke selatan, termasuklah Sabah, Sarawak, Brunei, Darussalam, Singapura semua. Mak mengharapkan you sentiasa dirahmati Allah dan dapat melakukan ibadah seperti biasa. Tak sah jangan bertanggung, jangan berlengah, jumpa dalam pakar perubatan dan pencegah itu lebih baik daripada mengubati, ya. Makluman untuk makluman you all, malam tadi pukul apa? Subuh pukul 6, hujan lebat membasahi bumi. Alhamdulillah, syukur tidur tak menyadar-nyadar, ya. So bangun pagi ni pukul 6 mulalah terasa lapar bila dah hujan, itulah keadaannya, ya. Apa nak toleh kiri toleh kanan, tak ada benda bahan anda buat, mana buat nasi goreng. Nasi goreng kita gunakan bahan apa yang ada lah. Kebetulan malam tadi masak kupang tu mak kopi ada balance, kita masukkan dalam nasi goreng. Tengok-tengok dalam peti freezer tu adalah sedikit ni, ha, apa pakis kita goreng campur dalam nasi, ya. Itu yang ada. Dan bahan-bahan lain seperti mak nak gunakan sambal belacan. Sambal kupang. Ni kuah sambal kupang. Kita tengok anak mak mandi sekejap je. Tak berapa minit kau mandi. Ha, ya Allah. Hai, berapa minit kau mandi? Tu mandi kambing ke? Mandi apa tu? Ya Allah. Sekejap no, dia mandi ke? Tengoklah tu. Subhanallah. Sambal tadi tu mak akan jadikan bahan bumbu je. Ni kupang ni mak tak ada, mak kupas. Kemudian mak gunakan wortel. Wortel ni kebetulan dalam freezer. Sayang pula dengan sawi pahit ni. Kita racik-racik. Kita masuk dalam. Dalam kita punya nasi goreng. Ya, bagaimana kita. Another one. Mak campurkan juga dengan lobaknya. Lobak asin ni kita tabur-tabur dalam tu. Ya. Dan hujan telah pun turun. Jom kita layan. Okey, hujan dah lebat. Kita masakkan kupang. Kupang. Masakkan kupang dengan sambal belacan. Kita masakkan kupang. Mak cakap kuat. Hujan. Mak tahu bawang merah dengan bawang putih dengan sedikit cili dan juga buah keras. Aduk merata. Aduk. Mak masukkan stok ayam. Masukkan sambal asam. Masukkan sambal asam ni, nak buat nasi goreng. Rasa sikit. Biasa ketika. Masukkan nasi. Kemudian kita aduk merata. Hujan lebat. Hujan tak lampau lebat. Alhamdulillah. Apa benda kita nak borak ni kena hujan lebat. Hujan lebat sangat. Sekejap, mak ambil sayur. Masukkan kita punya wortel. Lobak. Asin. Masukkan sawi pahit. Kita aduk merata. Hujan dah terlampau lebat. Lepas itu kita aduk dia. Balik-balikkan dia. Dapur mak bergoyang. Dapur bergoyang.
Mak rasa tak payah tengok telur lah. Mak tak nak. Sebab ni pun dah cantik dah. Sekejap mak tak hubung ke pakis. Mak tak pakis sikit. Pucuk pakis. Kemudian tu kita pusing-pusingkan dia. Kita bolak-balik bola ah, dah reda. Bukan dah reda, dah slow sikit hujan. Mak tak pasal tinggikan suara mak ya, hujan tak dengar ya. Dan lapor alhamdulillah sekian lama ya tak hujan, bumi kering. Kali ni hujan, alhamdulillah syukur kepada Allah SWT. Dan dia mendengar doa-doa hamba-Nya ya. Itu yang terbaik. Kita nak bercerita apa hari ni? Cerita pasal kes pemilik apa mangsa yang bunuh tu, yang bunuh, yang bakar rumah tu lari. Tak tahu ke mana dia menghilang. Ini kita godak lah. Sampailah dia menjadi. Lagi satu. Mak mengharapkan umur persaraan tu diturunkanlah pada 55 dah. 55 dah cukup. Tak bayang kau nak sampai berpuluh-puluh tahun. 60 tahun ya. Umur 40 ramai dah sakit. Kalau boleh umur persaraan tu dikembalikan kepada asal 55. Itu cadangan mak lah. Kalau dia dengar. Sebab nak sampai 60 dah ramai sangat orang sakit. Asyik nak keluar ofis, nak pergi temu janji, appointment, nak isi borang keluar kan. Payah. Jadi, pencinkan dia umur 55. Senang cerita. Jadi, bila dah pencin tu, masa tu banyak. Boleh jaga kesihatan. Boleh tenang fikiran. Tak payah nak serabut meeting sana, meeting sini. Tak payah nak buat itu, nak buat ini. Tak payah nak terkejar pagi, bangun. Tak payah terkejar nak layan cucu. Nak layan anak, nak layan orang rumah kan. Jadi kalau boleh, umur 55 tu pencin. Ini darah tinggi. Kadang-kadang sakit lutut. Dah tak boleh nak berdiri. Payah. Jadi mak cadangkan 55 tu pencin je lah. Sesebuah negara tu mesti bijak. Takkan duit tak ada kan. Nak bayar papasan, ada. Duit tu ada. Duit tu banyak dari sakaunya. Ya, kesannya pada kita pula. Aduh. Wife. Jadi 55 tu elok pencin. Tak payah nak berpayah-payah. Ramai dah sakit kan. Kau mak pun dah sakit sana sini. Nak pergi hospital, appointment, nak keluar, nak isi borang. Sekarang guna sistem. Guna sistem. Dia tak ada nak kau nak isi-isi borang. Dah guna sistem. Yang susah. Kadang-kadang lain tak ada. Habis kalau lain tak ada, tak keluar lah kau ya. Aduh. Siapa setuju umur 55 pencin? Komen. Ha, ni dia. Nampak cantik nasi goreng mak ni. Sekejap. Dah siap. Hujan pun dah berhenti. Hujan dah berhenti. Nasi goreng mak pun dah siap. Mana boleh tutup api. Sekejap mak nak makan. Mak kena ambil. Sekejap. Mak pun dah lapau. Sekejap. Mak ambil pakai mangkuk ni. Mak nak menyitakkan buat mak punya nasi goreng ni. Tapi dengan syarat mesti ada kupang. Mana kupang. Tak ada kau dapat kupang. Tu kita citak. Sekejap. Tangan mak licin nak keluarkan mangkuk ni, ya Allah. Mana sudu tadi? Ha. Jom, ni hasil kejadiannya. Nak nasi goreng mak dah siap kan? Ha, simple. Bercitak lagi. Kau nak panas. Nampak? Ada pucuk maidin. So, kita ambil lah sambal ni. Sambal tadi, sambal asam ni letak atas. Timun tak ada, apa tak ada, tahu lebih sikit. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Zabana. Amin. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar. Sedap. Ini ada sayur. Ada lobak. Ada wortel. Nampak macam berdodo si goreng. Tapi bila dah siap, gaya macam hotel lah. Sedap pula. Sangat sedap. Puas. Nikmat. Mari kita makan.
Very, very delicious ya. Wah. Wah, enggak. Panas. Itulah mak punya cadangan. Kalau boleh pencen 55 kerajaan. Tak payah 860 lah. Bosan. Sebab dah tua-tua ni. Kupang. Kalau mak sakit. Masa dah boleh makan. Jadi kalau beli lima, pandailah orang tua urus diri dekat rumah. Layan cucu, layan anak. Nak pergi hospital senang. Tak payah nak mohon-mohon keluar kan. Paling maaf. Kerja luar negara, kalau orang Jepun, Korea, dia kerja mungkin tak stres kot. Kerja mudah. Ini umur 80 pun ada yang masih memandu. Demi kelangsungan hidup. Sedap pula lah. Okeylah, mak terima kasih sampai sini je. Jumpa anda. Di puncak kejayaan. Sedap. Kurangkan kontroversi dan kebatasi. Hiasi peribadi. Yang paling penting, doa selalu. InsyaAllah bahagia akan mengiringi. Ya. Sedap pula lah. Guna sambal asam. Sambal kupang tau. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.